Hai semua, Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid semua? Bersama cikgu lagi, Cikgu Hidayah. Jom sama-sama kita belajar. Baiklah murid-murid semua, hari ini kita akan sama-sama mempelajari tajuk koordinat. Baik semua, hari ini kita akan belajar untuk mencari jarak mengufuk dan mencancang di antara koordinat. Okey, di sini kita ada satu sata. Okey, sebelum kita mencari jarak, kita kena kenal dulu sata kita. First sekali, apa yang kita perlu tahu adalah ada titik kosong. Di sini koordinat titiknya adalah kosong, kosong ataupun kita panggil juga sebagai titik asalan. Seterusnya, kita ada dua paksi di sini, iaitu paksi yang melintang dan juga paksi yang menegak. Okey, paksi melintang ini adalah paksi X, manakala paksi yang menegak ini adalah paksi Y. Okey, paksi X ini kita kenali juga sebagai paksi mengufuk, manakala paksi Y ini kita kenali juga sebagai paksi mencancang. Okey, seterusnya mari kita lihat bagaimana untuk membaca atau menulis koordinat. Okey, di sini ada dua titik, iaitu titik A dan titik B. Titik A berwarna merah, titik B berwarna biru. Okey, bagaimana kita ingin mencari koordinat titik A? Okey, kita akan baca dahulu di mana kedudukan titik itu. Kita akan baca ianya terletak di paksi mengufuk terlebih dahulu, baru kita akan baca yang terletak di paksi mencancang. Okey, jadi dekat sini kita lihat paksi mengufuknya terletak di kedudukan 2, manakala paksi mencancangnya terletak di kedudukan 1. Okey, untuk koordinat kita perlu letak koma di tengah dan jangan lupa ada bracket, okey, kurungan. Jadi koordinat untuk A di sini ialah 2, 1. Okey, kita akan tulis dahulu, baca dahulu koordinat untuk paksi mengufuk, barulah kita akan tulis paksi mencancang. Okey, seterusnya kita cari pula titik koordinat untuk titik B. Okey, kita lihat di sini titik B terletak di paksi mengufuk di kedudukan yang keempat. Okey, manakala paksi mencancangnya pula ialah 4 juga. Okey, jadi koordinat untuk titik B ialah 4, 4. Baik, sekarang macam mana kita nak cari jarak mengufuk dan juga jarak mencancang dari titik A ke titik B? Okey, kita lihat di sini titik A ke titik B. Baik, ni A, ini B. Bagaimana kita nak cari jarak mengufuk, jarak mencancang? Okey, kita cari terlebih dahulu jarak mengufuk. Okey, kita lihat daripada B, A ke B, mengufuk. 1, 2. Jadi dia bergerak dari titik A 2 unit ke kanan untuk ke titik B. Okey, maksudnya 2 unit mengufuk. Jadi jarak mengufuknya ialah, okey, jarak mengufuknya ialah 2 unit. Okey, bagaimana pula dengan jarak mencancang? Baik, kita akan kira, okey, daripada sini untuk ke titik B, dari A ke B kan, menggunakan paksi mencancang. Okey, 1, 2, 3. Okey, jadi jarak mencancang, jarak mencancang dari titik A ke titik B ialah 3 unit. Okey, jelas tak? Okey, jadi ini bermaksud dari titik A ke titik B dia bergerak 2 unit ke kanan dan 3 unit ke atas. Okey, ataupun 2 unit mengufuk dan 3 unit mencancang. Okey, itu dia punya jarak. Okey, bagaimana kita nak kira selain daripada kita gunakan pergerakan ni, kita boleh tolakkan juga. Okey, jarak koordinat B di sini ialah 4, 4. Okey, manakala koordinat A di sini ialah 2, 1 kan? Okey, jadi kita boleh cari jarak tu, kita boleh tolakkan. Okey, kita tulis dulu ni B, B koordinat dia adalah 4, 4, manakala A koordinatnya ialah 2, 1. Okey, kita boleh tolakkan. Kita tolakkan 4 tolak 1, 3, 4 tolak 2,
Dua. Okey, macam kita ketahui tadi, cikgu dah terangkan tadi, ni adalah untuk paksi X. Paksi X adalah paksi mengufuk. Oleh itu, jarak mengufuknya ialah 2. Okey, yang ini pula adalah kedudukan paksi Y. Paksi Y ialah paksi mencancang. Oleh itu, jarak mencancangnya ialah 3. Baik, cikgu harap awak jelas dengan penerangan yang diberikan.